Baik, Alhamdulillah kita dapat menyambung kembali perbincangan kita. Jadi saya ada soalan yang selanjutnya, Datuk. Ya. Okey, apakah pandangan Datuk? Apakah strategi pengajaran bahasa Melayu yang ideal berdasarkan perkembangan dunia pendidikan semasa lah, khususnya pendidikan abad ke-21? Ya, ini isu dan juga persoalan yang besar kerana apabila sebagian orang atau sebagian besar orang bercakap tentang kaitan pendidikan bahasa Melayu dengan pendidikan abad 21, seringkali orang lebih tertumpu pada soal yang mekanis bagi saya, iaitu penggunaan alat teknologi. Ya, itu tentu kita memang tentu tidak boleh mengabaikan penguasaan teknologi moden. Artinya pendidikan bahasa Melayu tidak boleh lagi secara kuno, atau kalau dulu chalk and talk, ataupun secara penyampaian kuliah, penyampaian ceramah atau mata pelajaran. Tentu banyak perlu kita memanfaatkan teknologi moden yang elektronik yang sekarang meluas sehingga orang dapat menyampaikan kuliah, ceramah dan pengajaran bahasa melalui teknologi moden, melalui internet, siaran langsung di Facebook dan sebagainya. Tapi di samping soal penguasaan teknologi itu, saya kira yang paling penting untuk apa-apa pun, maka itu saya mungkin tidak begitu tertarik ataupun terpukau oleh soal abad bila. Kerana pendidikan bahasa ini dari zaman dahulu, kini dan akan datang itu mesti kembali pada yang terasnya. Terasnya untuk apa? Matlamat pendidikan bahasa. Sudah banyak dibincangkan oleh para sarjana. Dan saya berpegang pada prinsip bahawa pendidikan bahasa itu ialah proses yang bermatlamat untuk pembinaan insan, pembinaan manusia dengan tanggungjawab, dengan taklif yang tertentu, baik pada dirinya, pada keluarga, pada masyarakat, pada negara, pada insan atau manusia sejagat. Jadi kalau itulah yang menjadi pancang utama pendidikan bahasa, maka pendidikan bahasa tidak boleh menjadi terlalu mekanis sifatnya. Tidak boleh hanya mementingkan soal teknologi, walaupun itu saya katakan penting. Jangan perhatian kita tertumpu pada soal mekanis sehingga kita lupa pada pancang yang asas yang sebenarnya. Jadi pertama, dengan bahasa untuk abad 21 atau abad manapun itu harus berfokus, berpusat pada tujuan untuk memberikan ilmu, untuk saya katakan tadi bahasa sebagai wahana penyampaian ilmu, pembinaan ilmu pada diri manusia itu sendiri, dan kemudian untuk manusia mengembangkan ilmu dalam kerjaya, dalam komunikasi berbagai bidang kehidupan. Maka itu tidak boleh kita berdasarkan strategi pendidikan atau pengajaran bahasa yang berpusat pada kemahiran linguistik semata-mata. Dulu barangkali benar, kalau guru bahasa masuk ke kelas, ke bilik darjah, lebih pada pengajaran ilmu bahasanya, tata bahasanya mungkin ya, sedikit menggali kandungan ilmu. Tetapi seperti dalam falsafah pendidikan kebangsaan, memberikan bahasa Melayu itu sebagai wahana ilmu. Artinya dalam mata pelajaran lain pada bahasa pun, sains, matematik, perdagangan, ekonomi, bahkan seni, agama, itu soal kemahiran dan penguasaan bahasa hendaklah diberi perhatian. Maka itu strategi ini tidak boleh hanya berpusat pada soal memberikan kemahiran linguistik, kemahiran bahasa, soal tata bahasanya, soal ejaan, soal kosakata, soal sebutan. Itu tidak cukup. Artinya mestilah kita menjadikan pendidikan bahasa itu sebagai suatu proses, sebagai suatu asas yang paling penting, pemerorahan ilmu, ya, pengembangan ilmu, dan untuk perhubungan antar pribadi ataupun interpersonal communication, komunikasi antar pribadi, itu antar perorangan. Jadi itu matlamatnya. Kalau itu matlamatnya, maka kita tidak boleh mengabaikan aspek soal nilai itu tadi. Dalam ini kita dapati barangkali tata bahasanya ada yang baik, sempurna, sebutannya baik, ejaannya baik, tapi nilai budinya mungkin kurang.
soal adakah ungkapan-ungkapan bertata susila yang menjadi hiasan dan yang menjadi tanda penting, lambang penting dalam budi kehidupan yang berbudi itu, melahirkan orang yang budiman itu. Adakah ungkapan-ungkapan, ucapan, salam, terima kasih, permohonan maaf dan sebagainya itu, adakah menjadi budaya ataupun dipinggirkan, sehingga termasuk soal yang agak asas segi strata ataupun susunan masyarakat. Benar bahawa kita tidak berminat untuk mengadakan suatu dikotomi antara lapisan masyarakat atas dan bawah, tapi dalam sistem sosio budaya kita itu kita tak dapat lepas daripada budi bahasa demikian. Jadi soal gelaran, soal sapaan, panggilan dan sebagainya itu sangat penting diberatkan. Jangan sampai kamu digunakan seluasnya oleh pelajar sekolah, para guru juga kamu, remaja pada orang dewasa, orang tua juga kamu. Sehingga sekarang ini contoh dalam media, ini kerana untuk mematuhi yang dikatakan prinsip dalam kewartawanan ataupun dalam penyiaran, maka gelar-gelar itu dibuang. Jadi kalau Perdana Menteri itu disebut Muhyiddin saja. Menteri Agama itu Mufti, orang patut dihormati Zulkifli saja. Apakah dengan kita dengan tidak menyertakan gelaran tertentu itu, maka kita dapat menghemat waktu kononnya, menghemat ruang dalam media bercetak, menghematkan masa dalam media secara elektronik? Adakah itu soal yang boleh kita abaikan hanya kerana untuk konon mematuhi prinsip yang sebenarnya lebih penting ialah prinsip adab itu, prinsip budi itu, bukan soal mekanis seperti soal menjaga ruang, menjaga saat dan minitnya. Itu contoh. Jadi oleh sebab itu strategi dalam pendidikan bahasa sekarang ini tidak boleh hanya bertumpu pada strategi dalam yang dikatakan mata pelajaran bahasa Melayu saja. Jadi, yang dikatakan merentas tadi, maka walaupun kita tak bermaksud menjadikan guru sains itu guru bahasa, tetapi mestilah guru dalam mata pelajaran apapun dilengkapkan dengan asas penggunaan bahasa sehingga tertolong para pelajar ataupun murid itu bukan hanya dalam mata pelajaran bahasa, tapi dalam juga mata pelajaran lain. Ini memerlukan pelibatan kesedaran, yang paling utama kesedaran Kementerian Pendidikan sendiri, bagaimana nak melaksanakan strategi pendidikan bahasa yang merentas tadi. Walaupun kita mengatakan memang masih perlu ada pengajaran mata pelajaran bahasa Melayu, tetapi bagaimana komponen bahasa ini mesti diterapkan juga sebagai satu strategi pendidikan menyeluruh, yang baru kita boleh bercakap tentang soal falsafah pendidikan kebangsaan. Jadi kita membuang pemetakan antara mata pelajaran bahasa dengan mata pelajaran lain. Itu saya bercakap secara umum. Dan saya tadi lupa mengatakan, mengingatkan soal keunggulan bahasa satu bangsa, satu negara itu. Kalau kita sebut bahasa Melayu itu bahasa negara, bahasa bagi bangsa Malaysia yang ras itu berbagai-bagai, Melayu, Cina, India, Kadazan, Dusun, orang sungai, orang asal dan sebagainya. Tapi itu kan soal nation. Dan nation dengan race itu lain. Jadi race ini berbagai-bagai, tapi nation kita cakap ini bahasa Melayu. Itu mestilah betul-betul merentas kurikulum termasuk di pusat pengajian tinggi. Tidak patut diadakan satu dasar atau penegasan bahawa untuk mata pelajaran STEM sebagai contoh itu mesti dalam bahasa Inggeris. Mengapa? Sedangkan dalam tradisi lain, pengalaman saya di negara China 5-6 tahun, mereka bukan saja menguasai satu bahasa asing, bahasa Inggeris. Di universiti tempat saya ditugaskan itu lebih 100 bahasa asing ditawarkan, tapi Mandarin tetap menjadi bahasa yang unggul, bahasa kebangsaan yang merentas 34 provinsi dan merentas 56 etnik. Itu realiti. Di Korea begitu, di Jepun begitu. Ada juga segi pengalaman saya jadi profesor pelawat di Frankfurt University di Jerman pun begitu. Jadi artinya di Perancis, bahkan di Perancis ada syarikat yang dalam website atau laman web tidak mengutamakan bahasa Perancis itu didenda berapa ribu euro. Itu ketegasan pada bahasa negara. Dan ini ada kaitan rapat dengan soal UNESCO dalam piagam menetapkan atau mengatakan keberkesanan pendidikan, khususnya pada peringkat awal itu dalam bahasa bangsa itu.
dalam konteks negara Malaysia ni, itu sebab bangsa kita, bangsa Malaysia. Jadi bahasa Melayu itu sebagai bahasa merentas seluruh umat, seluruh penduduk negara ini. Ya. Jadi tentulah, dan ini pun Al-Quran jelas dalam surah Ar-Rum ayat 22 itu, antara tarikh surah Allah termasuklah menjadikan langit dan bumi, penciptaan pelbagai bahasa untuk manusia dan pelbagai warna kulit. Ini surah yang muhkamat, bukan ayat muhkamat, bukan ayat mutasyabihat, yang dapat dipahami secara selapis saja, dan itu isyaratnya jelas. Maka itu orang Barat dan Islam sebahagian itu mengambil dari sumber mana saya kurang pasti, tapi mereka mengambil manfaat daripada tabi'i ataupun sunatullah itu. Kita orang Islam sepatutnya lebih kuat lagi pegangan kita kepada ketetapan ataupun sunatullah itu. Jadi berbalik pada soal teknologi, saya kira memang tak boleh diabaikan penguasaan teknologi moden. Penyampaian sekarang sebagai contoh dengan adanya perintah kawalan pergerakan ini memang sangat diperlukan. Bahkan dengan di negara China sebagai contoh, sudah ada lebih kurang 15 buah universiti yang menawarkan program ijazah bahasa Melayu, bukan kursus bahasa Melayu, program ijazah bahasa Melayu selama 4 tahun. Dan ini sebagainya memerlukan dukungan teknologi. Saya hubungan dengan pensyarah mahasiswa di sana itu, tanpa keberadaan saya di sana itu, saya masih dapat menggunakan alat teknologi, walaupun saya mungkin belum menguasai teknologi yang cukup canggih, tetapi kurang melalui Facebook secara langsung dan sebagainya. Maka itu memang itu tidak. Dan itu yang ingin saya sebut soal abad 21 atau abad seterusnya itu adalah cabaran atau tantangan dalam kehidupan kita itu semakin meluas, semakin meningkat, semakin mencabar. Jadi penguasaan bahasa dan pengajaran bahasa, strateginya tidak harus mengabaikan keterampilan bagaimana bahasa itu dapat menjadikan anak didik, menjadikan manusia itu terlatih dalam menangani masalah sosial, masalah budaya, masalah teknologi. Jadi dalam tulisan dalam ceramah dan keterangan saya dah sebut, pertamanya peranan bahasa untuk sebagai alat mengekalkan asas-asas, hal-hal yang fundamental, hal asas yang teras yang tak boleh berubah. Itu peranan bahasa, sistem sosial tadi, panggilan, sapaan, budaya bahasa, ilmu. Yang kedua, bagaimana pengajaran bahasa itu strateginya dapat dihalakan kepada penerimaan atau penguasaan unsur-unsur budaya asing yang diperlukan, yang tak perlu ditolak kerana menambah nilai pada peradaban dan keperluan hidup kita, keperluan negara kita. Bagaimana bahasa itu dapat digunakan? Jadi bukan saja soal istilah tentang ilmu-ilmu baru, bidang-bidang baru, tapi bagaimana konsep nilai terhadap tamadun lain itu mesti dapat disampaikan melalui bahasa. Kerana itu berkaitan dengan soal kekangan psikologi. Kalau tidak dijelaskan melalui bahasa, kita akan mungkin meneruskan slogan Huntington seolah di clash of civilization, iaitu suatu pertentangan tamadun dunia. Wahal kita tidak perlu pertentangan kerana Allah menjadikan kita berbagai-bagai kaum bangsa ini dalam surah Hujurat ayat 13 itu ialah untuk lita'arafu, untuk saling berkenalan, bukan setakat kenal kulit wajahnya apanya, tapi termasuk menalpasi kekuatan dalam peradaban tamadun lain yang dapat dimanfaatkan. Itu pasal lita'arafu yang lebih luas daripada sekadar kenal secara fizikal, kenal secara lahiriah. Itu yang kedua. Yang ketiga, bagaimana strategi pengajaran bahasa kita ini dapat mengekang unsur-unsur peradaban atau tamadun atau budaya lain yang tidak wajar diterima. Ini sesuai dengan asas kebangsaan. Yang pertama itu berdasarkan kebudayaan Rantau ini, yang jelas merujuk pada kebudayaan Melayu. Sebab kebudayaan sudah ribuan tahun, saya katakan, asas kebudayaan Rantau ini, termasuk Malaysia. Yang kedua itu unsur-unsur budaya lain yang wajar dan sesuai. Jadi wajar sesuai ditapis melalui soal agama Islam, budaya kita, dan ketiga Islam sebagai unsur terpenting. Itu tiga teras. Jadi kita menerima unsur-unsur budaya lain daripada Melayu dengan syarat wajar dan sesuai, ditapis oleh unsur pertama tadi budaya Melayu dan juga dari segi Islam, tak bertentangan dengan agama Islam. Maka itu bagaimana bahasa ini dapat dimanfaatkan, dapat diatur, dirancang dalam strategi pengajarannya
untuk mengekang unsur-unsur budaya asing yang kalau tidak akan masuk secara tanpa tapisan dengan konsep langit terbuka negara dunia tanpa sempadan. Jadi itulah peranan pendidik bahasa. Satu, dia mengekalkan unsur-unsur trust bagi peradaban kita. Yang kedua, menggunakan bahasa bagi membasuhai dan membuat suatu usaha penerimaan baik secara psikologi dan juga secara mekanis, bahasanya, istilahnya, ilmunya dan pelbagai bidang kehidupan. Itu juga mesti melalui pendidikan bahasa. Yang ketiga, bagaimana pendidikan bahasa dapat mengekang nilai-nilai dan unsur-unsur budaya asing yang memang tidak wajar. Katakan melalui hiburan, melalui media itu. Bagaimana melalui pendidikan bahasa dan pendidikan secara umum, hal itu dapat dikekang. Dapat dilakukan dikatakan penapisan kendiri oleh pelajar, ya, atau juga melalui satu sistem pemantauan oleh Kementerian Komunikasi dan Multimedia ataupun badan-badan yang lain. Itu saya kira secara umum. Jadi saya nak menyimpulkan bahawa pada abad manapun, pokok pangkalnya kita mesti berteras pada matlamat pendidikan bahasa yang jelas, menjadikan manusia berilmu, beradab dan dapat membina peradaban tamadun. Tapi dengan pengertian juga tidak menutup diri kepada keperluan untuk mengambil dan merasuai unsur-unsur budaya luar yang perlu untuk menjadi nilai tambah. Di samping itu tentulah seperti saya katakan, penguasaan alat-alat baru, alat canggih, teknologi moden itu memang perlu dirancang, tetapi jangan sampai kita menjadikan alat di tempat yang tak mungkin dah digunakan alat. Contoh dahulu dibekalkan alat teknologi canggih tapi di kawasan yang belum ada bekal elektrik, so contoh. Jadi ini soal prasarana. Jadi perlu ada kesempatan juga dalam pentadbiran kerajaan antara Kementerian Pendidikan, Kementerian Sumber Manusia, Kementerian Kementerian berkaitan dengan pembangunan fizikal, ya. Itu saya kira pandangan saya secara umum tentang soal strategi menghadapi abad 21 atau abad-abad yang mendatang sudah itu. Okey, baik. Saya rasa soalan terakhir daripada saya, Datuk. Ya. Nasihat Datuk kepada warga maya, khususnya kepada pengguna bahasa Melayu yang melakukan keracuan bahasa dan juga ketidaksopanan berbahasa di media sosial. Apakah nasihat Datuk? Ya, dua hal. Pertama tentang soal peluasan bahasa Melayu di media sosial. Itu saya kira menjadi taklif dan tanggungjawab kita warga negara Malaysia khususnya dan juga negara-negara berbahasa Melayu lain, bahkan di negara yang tiada komuniti bahasa Melayu tetapi yang menjadikan bahasa Melayu sebagai satu bidang kajian, bidang pendidikan, bidang pengajaran. Menjadi tugas kita semua ni untuk mengangkat bahasa Melayu sebagai bahasa yang luas penggunaannya. Jadi dengan pembinaan portal-portal, laman web dan pelbagai sumber di Facebook sendiri, pokoknya itu segala prasarana dalam alam maya yang ada itu perlu dimanfaatkan untuk mengangkat bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu, bahasa perhubungan sejagat dan bahasa yang dapat mengangkat pemikiran dan peradaban yang tinggi. Sehingga hari ini kita dapat bercakap tentang soal teknologi, soal falsafah, soal pemikiran tinggi dan sebagainya itu dalam bahasa Melayu, bukan terhad dalam bahasa-bahasa tertentu. Berkaitan dengan soal kerancuan bahasa ataupun bahasa yang tidak menepati, ada dua hal. Satu yang mungkin tidak tepat dalam soal sistem bahasa, tata bahasanya, ejaannya, sebutannya. Tapi juga yang bukan tidak kurang penting, maka lebih penting soal adab dalam berbahasa. Jadi itu menjadi tanggungjawab moral, tanggungjawab akhlak pengguna bahasa di media maya. Kerana apa yang kita ucapkan, apa yang kita tulis atau kita terbitkan melalui media alam maya itu menjadi suatu bebanan kita, menjadi suatu perhitungan kita. Kalau kita besok menghadap Allah, apa setiap yang kita lakukan sebesar sekecil manapun yang baik itu dicatat, sekecil manapun yang buruk itu dicatat. Jadi berhati-hati dan
perlu kita berfikir panjang, mendapatkan kesahihan dan menapis fikiran kita, pendapat kita dulu sebelum kita mencatat ataupun meluahkannya melalui media maya. Itu bagi saya sangat penting. Selain itu, tentulah soal menjaga adab bahasa dalam konteks jaga sistemnya itu juga adab bahasa. Jangan sampai bahasa yang tidak keruan, yang tidak gramatis, yang tidak betul bahasanya, kerana ini juga soal adab. Orang Inggeris yang berbidang tinggi tidak akan sanggup merancukan bahasanya. Orang Arab itu juga, orang Cina begitu juga. Jadi orang Melayu atau orang Malaysia harus menjaga adab bahasa dalam dua hal tadi. Satu, soal kandungan bahasanya itu, tutur katanya ataupun apa yang dicoret, apa yang ditulis itu sahih tak sahih, adakah suatu lontaran emosi saja ataupun bagaimana, itu memerlukan penapisan kendiri. Penapisan kendiri hanya boleh dilakukan kalau anak didik atau kalau orang itu lahir daripada sistem atau falsafah pendidikan kebangsaan yang itu tadi, yang terasa pada kepercayaan dan kepatuhan kepada Tuhan dan menjaga nilai-nilai yang soal jadi tadi, jasmani, emosi, rohani, intelek itu disepadukan, baru dapat kita membina penapis dalam diri kita. Jadi hubungan sangat rapat. Dan juga soal yang tidak kurang penting saya sebut tadi, tanggungjawab kita juga mengangkat bahasa Melayu sebagai bahasa yang sejagat sifatnya. Dan tentulah bahasa yang nak kita angkat itu jangan sampai nanti dinilai oleh orang asing sebagai bahasa yang sekadar bahasa pasar. Masihlah bahasa yang dikatakan bahasa Melayu tinggi, bahasa Melayu yang memancarkan intelek, memancarkan ilmu. Walaupun tidak salah lah untuk kita bergurau senda melalui alam maya, tetapi kita faham itu dalam konteks tertentu. Tapi dalam konteks yang lebih luas, gunakanlah media maya ini untuk kita mengangkat yang kita katakan kemahiran setempat, local wisdom kita. Bagaimana dapat diangkat sekadar temuan-temuan dalam pelbagai bidang, dalam pemikiran, dalam kebijaksanaan Melayu, tradisi Melayu moden ini, bagaimana dapat diangkat melalui alam maya selain melalui penerbitan konvensional, percetakan dan sebagainya. Terima kasih. Baik, terima kasih banyak Datuk. Saya rasa apa yang kita bincang pada pagi ini sangat bermanfaat, khususnya untuk saya lah. Alhamdulillah. Dan boleh saya sampaikan kepada para pelajar saya berkaitan dengan InsyaAllah, mudah-mudahan mudah-mudahan bukan hanya pelajar USM, bahkan kita harap semua pelajar dan semua masyarakat secara umum dapat mengikuti dialog atau perbincangan kita, insyaAllah.